Sebutkan nama-nama game. Amun pas dicoret. Guys. On di ubah kan. 2 3 4. Ini lagi. Kita lain lagi. Ini yo. Ayo. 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 Subasub. Ya. Ketik war. Bubu. Mini crab. Gas. Gas. Gas sini kena. Dudu. Ayo. Ayo. Pemain muda. Ali. Mau kecantikan. Layangan. Jom. Wah. Ayo. Mainan. Layangan. Oh. Luda. Skor hero. My item. Bayi panda. Sepak bola. Saya. Oh, berapa menit? 2. 2 menit 36. 38. Kotor nanti. Pas kotor drak. Ayo. Gitu ya. Hei. Pas. Abis sih. Gas tadi kurang. Gas. Oh, nanti sih. Oh, Fortino. Fortun. Ya, ah. Eta Barbie dong. Happy Pet Story. Teroleng. Tergarut. Ayo kena. Oh, coret. Mobil bis. Mobil-mobilan. Ayo. Ayo. Guys. Nanti ngerasa sih. Ayo, non. Eh, wadai, dede. Mau nyawa. Seret. Pas. Gedeng. Oh, iya, nanti. Permainan salam dari Binjai. Nah. Iya. Subaisuk. Udah. Banyak gaya aja tuh. Buah-buahan. Fruit. Sakura kalau dimakan. Yai. Halo Bang Basit. Amongus. Amongus. Ayo lewat. Angkat. Main terayak di YouTube. Pencet.